Hai, Assalamualaikum. Hari ni kita nak tunjuk macam mana nak install plugin Suchi. Okay, so first masukkan CD Suchi ataupun pen drive. Macam kita sekarang ni, kita ada dia punya files lah. Kita ada dia punya zip file. Okay, so dekat dalam folder CDR akan nampak something macam ni. So first run dulu setup, run administrator, tekan yes. Ok, pilih CorelDRAW apa yang kita pakai. Macam saya pakai CorelDRAW X5. Kita tekan install. Ok, install finish. Ok, once install dah finish, kita run kita punya CorelDRAW. Ok, run CorelDRAW kita. Dekat file ni kita right click, pergi dekat customize, pergi dekat workspace, import workspace. Kita browse, cari balik folder Suchi tadi, CDR. ok, then kita install. Kita masukkan ni, kita next, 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 finish. Ok, bila kita dah masukkan tu, nanti bila kita tekan right click kat sini, kita akan nampak L3. Ok, contoh saya padam dulu L3 ni lah. Ok, bila dah nampak L3, kita tekan L3 sini, dia akan appear somewhere here, dan kita boleh drag letak kat atas ni. Ok, so itu untuk plugin Suchi lah. So macam mana nak buat cutting file dia? Ok, nak buat cutting file dia, sebagai contoh, ini file yang dah pernah saya buat lah. Ok, sebagai contoh ni abang kurma, kita dah save SPS. So dekat sini kita buka artboard dulu, artboard 12x18. ok, yang ini saya dah sediakan dalam AI. Okay. So cutting shape ni kita buatkan dia hairline outline. Lepas tu fill dia biar kosong. Ok, untuk add for mark, ini untuk letak marking ok, margin boleh 10mm, 5mm. Macam saya, kalau saya letak 5mm, bila print dia tak keluar marking. So that's why kita letak 10. Ok, kita letak 10. Then selepas tu kita select all, kita tekan dekat output outline. Ok, so ini kita set 0.35. Ni sekali je set. Bila dah set first time, lepas tu dah tak payah set lagi lah. Ok, kita tekan save PLT, save nama file abang kurma, save. Ok, save finish. So kita boleh tengok dekat desktop kita ada abang kurma PLT. So ini kita masuk ke pen drive, cucuk dekat Suchi, dan boleh run lah. Ok, itu saja. Sekian, Assalamualaikum.